Jangan lupa subscribe channel ini hingga 100k subscribers. Di video kali ini menunjukkan reaksi-reaksi penyokong-penyokong Sarawak dan Ultras Sarawak yang sentiasa bersama pasukan dan sentiasa 90 minit memberi sorakan kepada pasukan Sarawak. Dan apapun, mereka tidak mengecam pasukan JDT, mereka tidak bergaduh dengan pasukan JDT, malah mereka sokong pula pasukan JDT.